Mengikut bukti yang ada, batu gajah sudah wujud sekitar tahun 1870-an. Menurut diari J.W.W. Birch, resident British pertama di Perak, beliau pernah melawat batu gajah pada 30 April 1875. Beliau menyebut batu gajah sebagai sebuah kampung yang besar di tepi Sungai Kinta dan terdapat sebuah relau yang besar untuk melebur biji timah. At 4:15, we arrive at Batu Gajah on the left bank, a large and fine village where the soil is very good. There are about 30 or 40 houses and a large smelting house. Batu Gajah terletak di mukim Sungai Terap, iaitu salah sebuah mukim dalam jajahan Kinta. Panggilan nama Batu Gajah ini bermula apabila ia didatangi oleh orang-orang dari suku kaum Batak, Kurinci, Selayang, Bugis, Batubara, Kampar dan Mandailing. Mereka datang menaiki sampan melalui muara Sungai Perak, menuju terus ke Sungai Kinta, membawa barangan keperluan pelombong dan penduduk kampung. Peringkat awal, Pekan Lama atau River Street berhampiran Sungai Kinta merupakan tempat tumpuan ramai. Di sinilah rumah kedai kayu sederet mula-mula didirikan. Berjalan akhir tahun 1890-an, banyak bangunan kedai baru mula didirikan di kawasan Pekan Batu Gajah berhampiran dengan stesen kereta api dan menghala kecangkan. Berjalan tahun 1905, Batu Gajah disifatkan oleh Belfield sebagai important mining and commercial town di jajahan Kinta. Kegiatan pelombongan biji timah yang pesat di Batu Gajah dan akibat daripada kepesatan ini, kira-kira 300 hektar tanah di Kinta yang kaya dengan hasil biji bertukar milik. Satu demi satu, kampung lama turut pupus. Antaranya, kampung asal Arah Payung, kampung Cangkat Pujan, kampung Lambung Kuda, kampung Rendang Sawah dan kampung Sayung. Peranan Batu Gajah sebagai pusat jajahan Kinta dapat dilihat dari pembinaan pejabat-pejabat kerajaan sepanjang tahun 1880-an di sekitar Cangkat. Sekolah Inggeris yang pertama di Batu Gajah telah dibuka oleh seorang hartawan tempatan bernama K. Malai Perumal Pillay pada tahun 1907. Pada Ogos 1910, Kerajaan British mengambil alih kentadbirannya dan dinamakan sekolah itu Government English School, GES, Batu Gajah. Pada tahun 1951, Government English School ini telah berpindah ke bangunan baru dan telah diubah namanya kepada Sekolah Sultan Yusof.